等会儿，别上架，拜拜。那最好帮我们送礼，拜拜，拜拜，拜拜。阿爸，阿爸你好，阿斌。阿爸你好，阿斌。是，都是啥？撒浪嘿，撒浪嘿，撒浪嘿，撒浪嘿。ada nang nampak sibuk menari rak dia cuma buat cari solo ayam solo ha ha ayam solo ha ayam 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 nak cantik bye bye cantik bye bye si cantik Yogi Eping, please come back to Malaysia again. Eping, aku cinta padamu. Aku cinta padamu. Tolong apa, Tai? Yeah. I miss you. Yuk, dia tengah belajar. Aku cinta padamu, corong. Aku cinta padamu. Eping cantik. Dia ingat. Dia ajar dia orang. Ajar. Apa yang buka rakot tu? Nama airport lah. My, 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 oh my.